Ekoran peningkatan kes COVID-19 dalam negara. Kerajaan menguatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di beberapa kawasan. Pada masa sama, ada juga lokasi diletakkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Namun apa pula PKPD bersasar, PKPDB? Sehingga kini masih ada yang keliru dengan perbezaan ketiga-tiga perintah berkenaan. Wartawan Fabian William memperincikan istilah berkaitan. PKPB memberi fokus kepada kawalan pergerakan membabitkan majlis sosial. Sektor ekonomi dibenarkan beroperasi mengikut keperluan dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Again, perlu berbincang dengan pihak MITI untuk menentukan industri-industri yang dibenarkan. Aktiviti sukan melibatkan perhimpunan besar, sentuhan badan dan risiko jangkitan lain tidak dibenarkan. Bagaimanapun, kegiatan sukan luar tidak melibatkan sentuhan badan dengan kumpulan kecil tanpa penonton serta tidak melebihi 10 orang dibenarkan. Namun dengan syarat, penjarakan fizikal dipraktikkan. Acara sosial, komuniti dan budaya melibatkan perhimpunan besar termasuk perhimpunan rasmi tidak dibenarkan. SOP sama juga terpakai untuk aktiviti keagamaan dan semua aktiviti berjemaah atau perhimpunan di rumah ibadat. Kebenaran untuk bekerja hanya bagi perkhidmatan perlu dengan kelulusan pihak polis sahaja. Ketika ini, 36 kawasan perumahan di Mukim Klang terlibat dalam PKPB yang dikuatkuasakan bermula 9 Oktober hingga 23 Oktober ini. PKPB turut dilaksanakan di beberapa daerah di Sabah termasuk Kota Kinabalu, Kutatan, Tuaran dan Papar. Terbaharu, Kota Belud akan dikenakan PKPB berkuatkuasa 12.01 minit tengah malam 13 Oktober ini. Bagi kawasan yang dilaksana PKPD, tiada pergerakan keluar masuk dibenarkan sama sekali. Pelawat dan bukan penduduk tidak dibenarkan masuk. Semua aktiviti perniagaan dihentikan kecuali premis barangan keperluan dan perkhidmatan. Pengkalan perubatan dibuka di kawasan PKPD. Maknanya langsung tidak ada kompromi dari segi pergerakan tersebut. Iaitu penduduk tidak boleh keluar rumah misalnya. Makanan, oleh kerana tidak keluar rumah, maka makanan akan dihantar ke rumah. Sama ada oleh kerajaan negeri ataupun mana-mana pihak. Tapi tidak boleh keluar langsung. Perintah dilaksana secara menyeluruh sekiranya penularan kes berselerak. Seperti yang baru diumumkan, PKPD akan dikuatkuasakan di Taman Hazanah Indah dan PPR Mutiara Kasih Lahad Datu bermula 12.01 minit tengah malam 13 Oktober ini. Ia akan melibatkan 5,452 penduduk. PKPDB pula dilaksanakan di lokaliti terpilih disebabkan penularan kes yang bertumpu seperti di kawasan kampung dan asrama. Antara lokasi yang dikenakan PKPDB adalah 6 lokaliti di Semporna dan 1 di Kunak. Kerajaan juga melaksanakan PKPDB secara pentadbiran di kawasan penjara Alostar Kedah berkuat kuasa 6 Oktober selama 14 hari. Sepanjang tempoh tersebut, sebarang pergerakan keluar dan masuk membabitkan kawasan itu termasuk lawatan keluarga tahanan adalah tidak dibenarkan. Pelaksanaan PKPDB adalah bagi membendung jangkitan dan penularan COVID-19 dalam kawasan berkenaan serta membolehkan aktiviti pengesanan kes secara bersasar dilaksanakan. Fabian William, Berita RTM. Ulama terkenal Kedah Muhammad Rifai Yaakob